Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Okey, belakang sikit Okey. Alhamdulillah di pagi yang hening ini pukul 9 dah rupanya, matahari belum muncul lagi. Pukul 10 ni saya ada sedikit zooming discussion dengan postgraduate yang ingin mendapat pendapat saya berkaitan dengan temuduga HLP secara khusus dan lebih juga beberapa perkara berkaitan dengan temuduga secara umum. Saya tak banyak terlibatlah dalam temuduga. Sekadar beberapa kali diminta untuk mengendalikan temuduga pengambilan guru-guru. Okey. So maybe sukacita saya maklumkan bahawa saya tidak banyak terlibat dengan aktiviti-aktiviti di fakulti saya. Saya ni kira calon yang terakhir lah. Kalau calon lain tak ada, barulah mungkin saya diminta membantu ya. Tak apalah, itu situasi situasi yang berlaku, yang saya lalui. Bukanlah satu perkara yang besar bagi saya kerana maybe saya boleh menyampaikan apa saja yang ada dalam pengalaman saya dalam berbagai bentuk kepada pihak-pihak yang memerlukan pandangan saya. Okey ya. Tadi saya bangun ya, macam biasalah lepas subuh, saya terus solat, saya mandi. Lepas mandi saya turun ke bawah, masuk dalam bilik, ada bilik bawah satu ya. Tempat saya bekerja ya. Saya sebenarnya tak ada satu bilik yang khusus. Kebanyakan kerja saya buat di pejabat. Tapi mengenangkan kita work from home ni, maka saya adalah satu bilik yang saya gunakan untuk menaik dan juga bekerja ya. Saya tiba-tiba teringin nak bercakap pasal soalan-soalan yang beberapa ketika dulu banyak ditanya kepada saya. Okey, tentang digunakan perkataan awet muda. Macam mana doktor awet muda? Okey. Okey, saya ada spek ya. Tapi kalau ni spek ni power ya. Kadang-kadang saya pakai spek macam ni ya. Okey. Spek saya ni dia ada filter ya untuk komputer. Bila kita terlampau lama depan komputer, dia ada filter ya. Tapi bila kita ambil gambar, dia ada warna merah. Okey. Dan saya keluar selalunya saya sukalah pakai spek ini juga yang sunglasses saya lah. Okey ya. Tak ada apa-apa tujuan, hanya untuk protect mata saya saja. Okey, tadi saya kata pasal awet muda. Orang bertanya saya, okey, mungkin pertama mereka tengok rambut saya tak guna topi ya. Orang tengok rambut saya, kenapa rambut saya lebat? Tak macam rambut suami mereka ke, rambut adik mereka ke, rambut mereka sendiri ke yang gugur. Sebenarnya gugur rambut ni satu fenomena yang biasa. Okey. Jadi jangan bimbang. Okey, rambut gugur ni saya cakap pengalaman saja je. Saya bukan seorang yang tahu apa sahaja. Saya bukan pengkaji awet muda. Okey, saya pun kadang-kadang tak tahu nak jawab macam mana kan. Okey, tapi bila anak saya tengok gambar, ya nampak muda, nampak muda, saya tak tahu. Wallahu a'lam bisawab, saya tahu kenapa jadi macam tu, tapi maybe bolehlah kita bersembang-sembang pada waktu pagi yang dingin ini. Okey ya. Kehidupan saya dulu susah ya. Bukan nak cerita pasal susah tu. Nak cerita pasal kesusahan itu yang juga saya percaya majoriti mereka yang berjaya sekarang, yang ada doktor, ada profesor sekarang kan, jadi datuk datin hebat-hebat tu sebenarnya susah dahulu. Okey, seperti juga saya, susah bukan kerana kita tidak ada sumber pendapatan, tetapi sumber pendapatan tu sekadar cukup untuk keperluan seharian saja. Ialah sebagai anak kepada penolong getah, okey, tak banyak yang kita boleh dapat ya, sekadar keperluan saja. Jadi di situ membentuk saya untuk selalu bersyukur apa yang ada. Okey. Saya teringin nak pakai kasut Adidas,
tapi tak mampu. Ketika saya di KGV tingkatan 1 sampai tingkatan 5 Seremban kan, di mana ketika tu banyak anak orang di Seremban belajar di sana, maka kita pun lihat mereka tu ada kereta. Saya tak ada kereta ya, keluarga saya tak ada kereta. Motosikal pun tak ada. Jadi semuanya naik bas turun bas ya. Jadi saya dah biasa dengan situasi macam itu. Jadi bila saya menghadapi banyak kesusahan, kekangan, saya boleh absorb dalam diri saya. Sehinggalah sekarang. Okey, orang kata apa kepada saya, orang nak tolak saya ke tepi, orang nak abaikan saya, orang buat tak nampak saya, wujud tak wujud. Okey. Yang paling kadang-kadang saya rasa tak perlu, tak patut dibuat saya macam itu pun mereka buat juga. So saya nak kata macam mana, tapi saya absorb sajalah. Okey, saya absorb macam biasa dan saya tak nak ingin layan perasaan itu. Okey, kalau saya layan perasaan itu habislah ya. Tak boleh banyak benda yang saya boleh buat ya. Jadi saya lebih suka membaca. Bila saya ada isu-isu yang timbul, baik saya membaca. Kurang-kurangnya saya tak sakit hati dengan orang lain dan saya dapat pengetahuan baru apa yang saya minat nak baca. Okey. Saya bukan anak yang cerdik. Banyak saya terselamat dapat memasuki sambung belajar mungkin kerana saya berada di bawah B40, sekarang B40 kan, sekarang bukan B40. Ayah saya, keluarga saya berada di bawah paras kemiskinan. Okey, maknanya saya mungkin dapat mudah untuk memasuki mana-mana ruang kerana saya adalah keluarga disadvantageous, keluarga yang tidak ada kelebihan. Jadi saya mudah diberikan peluang untuk sambung belajar ke UKM dan seterusnya saya bekerja dan akhirnya saya masuk ke UPM. Okey ya. Tadi cerita pasal menyerap tension, tekanan yang ada di sekitar saya. Okey. Saya lebih suka berdiam diri. Dulu tak ada social networking kan. Jadi saya pun diam jelah. Okey. Tak ada handphone, tak ada apa. Kita fikirkan sesuatu yang dulu kita hadapi perkara yang lebih susah. Okey, baca majalah, baca surat khabar. Macam itulah apa yang saya buat kan untuk menghabiskan masa daripada tekanan-tekanan yang pelbagai datang di sekeliling kita. Okey, di sekolah saya aktif ya. Di sekolah aktif dan saya syukur dapat maintain saya punya fizikal ya, walaupun tidaklah terlalu kurus ataupun terlalu gemuk. Tetapi memang di sekolah saya kurus ya, sebab masa tu makan tak cukup vitamin. Okey, masa tu muscle pun tak ada ya. Sekarang at least adalah sikit muscle kan. Okey, dulu tak ada muscle langsung. Okey, adalah sikit. Okey, saya pernah main bola ya. Oleh kerana saya kurus, okey, saya jadi goli ya. Okey, tangan saya patah kerana apa? Kerana bertembung dengan striker. Striker tak ada apa-apa, tangan saya patah sebab kurang vitamin ya. Sekarang kiri saya patah. Saya ingat lagi saya pergi hospital ya. Tangan saya patah untuk beberapa bulan ya di simen ya. Itu ketika itulah. Okey, kemudian maybe satu daripada muka saya kurang berkerut kot. Kerana saya malas sekarang nak fikirlah apa yang berlaku di sekitar saya yang tidak ada kaitan dengan saya, yang datang daripada orang lain. Biarlah mereka memikir itu sebagai masalah mereka, tapi saya tak nak fikir itu sebagai masalah saya. Itu yang pertama lah. Yang kedua tadi, saya katakan fenomena rambut gugur. Semasa di Australia, rambut saya mula gugur. Bila saya nak type kan, saya tengok kat komputer saya, banyak rambut gugur. Okey, bila saya pergi bilik air mandi kan, dekat tempat lubang air tu banyak rambut yang gugur. Oleh kerana rambut tu pendek-pendek, rambut saya lah kan. Kalau rambut orang lain panjang-panjang lah, anak saya perempuan kan. Orang rumah pun mungkin rambut panjang-panjang kan. Tapi rambut pendek-pendek rambut saya. Baru saya perasan, kenapa rambut saya banyak gugur? Something wrong somewhere. Saya pun pergi kepada jumpa doktor, medical doctor lah. Saya jumpa ada apa-apa. Pertama dia kata stres. Okey. Buat PhD, buat master, sambung belajar, buat research tu dia kata stres lah. Okey, saya tak ada masalah apa-apalah. Kalau tak stres itu tak logik lah. Tapi sebenarnya I'm happy to be there. Saya sebenarnya seronok belajar. Saya tak ada stres pun. Tak adalah stres macam kita pening kepala, tak boleh tidur, tak ada. Saya seronok belajar di sana ya. Tapi tak apalah, maybe ada juga stres yang saya tak perasan. Itu yang pertama. Okey, yang kedua dia kata sebagai genetik. Okey, dia tanya ayah saya botak tak? Dia kata abang saya botak tak? Saya kata ayah saya rambutnya dah nipis.
Okey, dan abang saya ada island kat belakang ni. Okey, datuk saya pun botak juga, nipis lah. Tapi tak botak, tapi nipis. Jadi potensi untuk rambut saya gugur tu adalah besar. Okey lah. Gugur lah, tetapi botak tu dia kata, masa tu dia sebut, it will takes you 5 years from now nak dapatkan botak. Ataupun ada island kat atas, kat belakang nampaknya ada island kan. 5 tahun. Saya pun panik lah, alamak. Nanti kalau saya dapat cucu, cucu saya panggil atuk botak kan. Jadi saya pun tension juga lah fikir kan. Tak apalah, saya pun tak tahu je lah kan. Dia kata tak ada medication. Okay, dia kata kalau ada medication tak ada orang rambut botak. Okay, sebab susah nak manage rambut botak tau. Nak kena cukur selalu kan. Lepas tu dia lari kata punya appearance kan. Dia kata hampir-hampir tidak ada. Okay, kalau nak solution tanam rambut pun maybe it takes it's going to be very expensive lah. Dan tak ada pun saya tengok orang yang maybe rambutnya elok semula kerana buat transplant kan. Okay, tanam rambut. Jadi saya buat tak tahu je. Saya pun buat tak tahu sahaja, dan saya pun tak ada kisah shampoo apa ke. Saya kata pening lah kepala nak fikir shampoo kan. Saya belilah shampoo apa yang ada. Dan most of the time saya pakai shampoo my wife. Apa dia beli, itulah shampoo saya. Okay. Saya tak ada pula shampoo untuk lelaki lah, shampoo untuk deodoran lah, shampoo untuk macam-macam shampoo kan. Tak adalah saya kisah benda itu kan. Okay, itu yang kedua ya. Pasal rambut gugur tu adalah normal. Tapi kalau ayah kita botak, kita ada kemungkinan botak, so what's wrong? Nothing wrong lah, tak ada apa-apa kan. Dan saya dapati pula para isteri-isteri pula seronok kalau suami dia rambut botak. Maybe zaham turun kot. Itu yang dikatakan kepada saya. Saya tak pasti. Okey. Kemudian yang ketiga, saya mengambil peluang untuk exercise once in a while. Saya tak turun setiap minggu, tapi hujung minggu kalau di PICC tu saya selalu pergi jogging lah. Okey, memang mengah. Kenapa mengah? Sebab kita tidak aktif seperti dulu. Tentulah banyak stamina ataupun otot-otot kita ni yang dah kita kata exhausted. Okey, yang dah season. Okey, jadi terpaksalah kita exercise lebih kurang untuk mengambil sedikit stamina. Jangan terlalu boroi. Okey, berjalan sekejap. Kita berjalan is okay ya. Saya beritahu cuba berlari. Kalau kita berlari, kita mengah rasa pedih dekat hati kita, pedih kat jantung kita, maknanya banyaklah benda yang tersumbat. Umur 40 tahun ke atas ya. Okey, seterusnya saya pergi medical check up. Yang last kali saya rasa tahun lepas ke atau tahun sebelum tu. Okey, mereka check lah saya punya semua border. Kolesterol border, ni border, tu border. Ada banyak benda yang border lah. Mana dia kata, tapi saya punya biological age sama macam saya punya chronological age. Maknanya ketika umur saya sekarang 56, maka itulah saya punya biology age. Sama lebih kurang sama. Ada orang yang umurnya 56 tapi dia punya biology age dia dah sampai 60, 70. Kan ada yang umur 40, sakit itu, sakit ini, umur 40 macam sakit. Jadi biology age dia maybe 60, 2 tahun mendahului dia. Sedangkan chronological age dia hanya 40 saja. Tapi saya samalah equal ya. Tidak lebih muda ingat ya, tetapi tidak juga lebih tua, sesuai dengan umur saya. Jadi saya maintain. Jadi mana-mana suami-suami yang tak pernah jogging, okey, sekadar berkebun, congkil 1, 2, 3 lubang, itu that is not jogging. Walking is not jogging. Saya lah antara staf di fakulti pendidikan itu yang parking kereta nun jauh di sana. I take time to walk. Saya ambil masa untuk berjalan. Walaupun taklah jauh sangat, tapi dalam maybe 100 meter saya parking bawah pokok, jauh juga jalan kan, naik tangga. So saya cuba maintain lah. Saya care about my body weight lah. Sekarang ni pun saya ingat dalam berapa 70 ya. Yang ideal 70 lah. 2-3 tahun lepas saya sampai kepada 70, tapi susah nak maintain naik juga sampai 75. Maybe sekarang 74 kot, 75 lah. Okey lah kan, tak sampai 80. Itu yang saya cuba. Okey. Dan oleh kerana kadang-kadang tak ada masa pula weekend kan nak pergi mana-mana,
ada sikit duit bengkel sana bengkel sini, saya belilah treadmill. Taklah bilik supaya senang kita nak jogging malam-malam ke pagi petang kan, kita rasa selesa, kita jogging. Okey, tapi itulah biasalah kan. Benda kat rumah ni kita take things for granted. Ada masa kita buat, tak ada masa. Sejak PKP ni saya rasa 10 kali saya buat kan. Okey, di awal-awal dulu lah sebelum Ramadan kan, 10 kali daripada 20 hari. Mana selang sehari saya buat, itu pun dah cukup baik untuk saya kekalkan stamina saya. Okey. Okey, saya tak merokok. Okey, saya tidak merokok. Mau waktu bujang ke, waktu tua ke, waktu remaja ke, saya tidak pernah menjadi seorang perokok, dan saya bukan seorang perokok. Saya tidak menghisap rokok. Okey. Jadi itu juga membantu kepada saya punya appearance kot. Okey, saya tak tahu ya, saya main sebut saja ni. Okey, kemudian saya nak sebut juga sedikit pasal libido. Apa libido tu? Libido ni a sex drive. Okey, bila kita meningkat umur, kalau dulu kita baru kahwin, okey, kita tahan satu hari 3 kali tau. Make love 3 kali satu hari. Kadang-kadang 4 kali satu hari. Masa baru kahwin, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan baru kahwin kan. Okey, masa tu lah sakit pinggang belakang kan. 3-4 kali satu hari, mana tak sakit pinggang kan. Okey, tambah pula yang tak pernah exercise sebelum kahwin. Okey. Tapi libido tu akan kurang dengan umur. Dengan kita punya hormon-hormon yang berkaitan dengan sexual drive itu akan mula mengurang. Okey, akan jadilah umpamanya selang sehari, selang 2-3 hari, maybe seminggu sekali ya. Tetapi saya percaya tentang seminggu sekali. Pertamanya bila dikatakan setiap hari Khamis malam Jumaat. Tetapi Khamis malam Jumaat tu tak semestinya Khamis malam Jumaat lah. Itu maybe malam yang sunat. Jadi kalau kadang-kadang ada hal pula malam tu, tangguhlah lagi malam-malam yang lain, tidak ada masalah ya. Dan juga sekali-sekala untuk menjadikan hidup ni satu yang fantastik jugalah ya. Maybe saya buat staycation. Okey, terutamanya bila ada sesuatu event lah, anniversary ke, birthday ke, ataupun cuti, yang kita duduk hotel berdekatan dengan rumah lah. Tinggal budak-budak kat rumah semua. So kita pergi berdua saja staycation ya. Awak tengok status saya, awak nampak staycation saya. Okay, just to get the feeling. Okay, tapi itulah isteri-isteri juga kena tahu, sebab libido isteri ni kadang-kadang panjang. Okay, suami selepas seminggu dia rasa tak selesa dah. Kan dah tak selesa seminggu. Tetapi isteri pula yang buat PhD ke, buat apa ke, seminggu, 2 minggu dia tak rasa apa-apa. Okey, jadi itu juga satu isu lah yang kita kena settlekan. Cuma saya nak bercakap bagi pihak diri saya. Okey, so kita pastikan bahawa sekiranya anda masih ada libido seminggu sekali kan, keinginan untuk bersama, itu menunjukkan bahawa badan anda adalah satu badan yang telah react secara sihat. Tapi kalau 3 bulan, 4 bulan tak kisah, buat tak tahu je, maknanya banyaklah perkara yang dah longgar. Hormon anda mungkin jatuh lah, jadi sebab tu rambut-rambut pun gugur dengan banyaknya. Okey, walaupun itu tidak satu yang kita boleh sebut sebagai 100%, kerana saya tidak buat kajian, tetapi itu hanya andaian saya sahaja. Kalau 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan anda pun rasa relax, dia tak rasa apa-apa, okey, jadi itu menunjukkan libido anda maybe telah pun tinggal sedikit sahaja. Okey, tapi saya so far maintain ya. Itulah, macam tu cerita dia. Benda dalaman kan, kita pun tak tahu kenapa ia berlaku. Maybe kan amalan saya juga kan. Okey, dari segi makanan, saya tidak pernah ada makanan yang favourite. Okey, sebab itulah bila saya pergi kedai kan, saya tengok makanan kan, apa saya nak makan, sebab saya tak ada makanan favourite. Saya tak pernah kata, tanya my wife, dia tak tahu saya punya favourite sebab tak ada. Tanya mak saya tak tahu. Saya punya, kalau saya balik kampung, mak saya masak apa saja yang dia suka masak lah. Saya tak pernah kata, mak boleh masak ni tak? Ini saya punya favourite. No. Saya tak ada favourite. Saya makan apa saja. Dan makanan yang paling saya suka, situasi dia adalah yang paling simple. Makanan yang paling simple. Apa saja simple, itu cukup lah untuk saya. Saya tak perlu nasi Arab apa semua kan.
Tapi kalau ada kat depan, saya makanlah sebab saya tak pernah ada apa-apa pantang. Saya tak pantang apa-apalah. Cencaluk saya makan, walaupun tak banyak. Budu saya makan, tapi paling kurang lah. Sebab dia ada masin sikit kan. Jadi saya macam tak selesa dengan kemasinan itulah. Itu saja. Yang lain saya tak ada masalah apa-apa. Saya pergi Brunei makan sagu. Tersekat dekat saya punya kerongkong kan. Sagu nak coba sagu dekat ikan masin kan. Okay, nice. Saya pergi luar negara pun, pergi Turki lah, pergi mana-mana pun, apa saja dimasak, saya tak ada masalah. Okay. Itu sahajalah. Selain daripada sebagai seorang Muslim, menjaga solat. Okay. Walaupun saya bukan ustaz, bukan sesiapa, tetapi itulah kita menjaga solat. Okay. Dan juga sedikit-sedikit buat bacaan Al-Quran. Tidak banyak ya, jangan tidak ada. Okay. Kalau kita baca buku sampai 10 pages, kenapa Al-Quran tak boleh baca satu page? Macam itulah. Kadang-kadang kita punya pertimbangan logik lah. Letak agamanya selalunya nombor 2, nombor 3 kan. Letak dunia yang pertama kan. Cuma walaupun letak dunia yang pertama, kita niat untuk mengadakan ibadah. Okey, yang lain macam mana? Penampilan saya maybe berbeza lah. Saya minta maaf lah, saya tak tahu kenapa. Saya hampir-hampir tak pernah pakai kain pelekat pergi ke masjid. Saya hampir-hampir tak pernah pakai kain pelekat pergi ke surau. Kat rumah pun saya jarang sangat pakai kain pelekat. Bukan sekarang. Sejak remaja, sejak saya bujang, saya jarang pakai kain pelekat. Okey, kalau di kampus pun saya pakai keluar je pergi semayang. Memang saya rasa saya tak selesa pakai kain. Jadi nak buat macam mana, itulah saya punya appearance. Okey, jarang saya pakai pelekat lah. Kain pelekatnya jarang saya pakai. Awak pun jarang nampak saya pakai kain pelekat. Dan saya lebih suka t-shirt macam ni. Simple, saya pakai seluar jean. Bukan sekarang saya pakai seluar jean, sejak dulu lagi. Dan saya lah salah satunya staff, maybe di UPM. Ataupun di saya yang pakai seluar jean pergi pejabat. Almost every day. Saya tidak ada seluar slack. Tapi kain jean saya lah jean yang warna hitam, yang awak nampak saya pakai tu, dengan gambar saya tu semua seluar jean. Saya buang dia punya logo dekat belakang lah. Dia logo kan, saya buang logo tu supaya kita kena hormat lah. Supaya tidak pakai seluar yang ada gambaran jin. Tapi seluar tu memang kain dia bukan kain denim lah. Kain denim saya pakai waktu bukan pejabat. Tapi di pejabat saya pakai kain seluar hitam ya. Jadi itu penampilan saya. Maybe yang menyebabkan kawan nampak saya macam awet muda. Maybe saya tak tahu. Okey, jadi itu cara penampilan saya lah. Dan saya pakai spek hitam umpamanya. Okey, pergi mana-mana dengan anak-anak ke, saya biasa saja. Saya anggap saya lah saya yang dulu juga, walaupun anak-anak dah besar, tetapi mereka lah rakan-rakan dan kawan-kawan saya sekarang. Okey. So itu sajalah yang sempat saya berkongsi sedikit ya. Sekarang dah 9.30 untuk program saya dengan kumpulan HLP pula. Okey, jadi tak ada apa yang awet muda. Penting kita absorb stres. Okey, jangan kita fikirkan stres sangat. Okey, kemudian no smoking for men. So, tolong jaga kesihatan badan kita lah, jaga supaya agak fit. Dan juga apa lagi? Maybe penampilan. Okey, ada orang yang suka tampil tua, fine. Ada orang yang rasa macam selesa untuk pakaian simple, teruskan, tak ada masalah apa. Okey, itu saja. Insya-Allah kita jumpa lagi dalam sembang santai yang lain ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya kata. I love you. Bye bye.